sekarang I dengan proton persona I apa tu dekat Shopee Korea center bersama Pero. Dulu Pero ni I punya jiran belakang rumah I. Shopee service point kat sini ya. Shopee Express Express. Dah ada peti benda tu. Ha? Dah peti benda? Peti dulu dua daging. Cua daging tu. Saya sekarang dah siap. Ambil receipt. Bagi nombor tracking ada situ. Tracking number sini semua. Nama I customer. Tu laju promo RM7. Oh, RM7 promo sekarang. Baru 2 kilo. Baru 2 kilo. Ya, ada balance lah, RM7.50 plastik sama. Charge plastik. Plastik charge RM50. Okeylah, see you all later.